Nó chân bảy. Santaikan. Hop. Okay.
nam na da ta ber nga ini la ta han ji la han ji la ta ber nga ban ada mukupan kunci kunci la kunci bhai kunci mam kunci ji la ta ta da ban ta mukupan dalle ja awai awai budi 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 Oh, jap aku dua nak. Orang masih berbuat tu orang. Iya. Tak kesem jerbet jerbet masih. Iya sih, siapa? Siapa tadi? Ya Anton. Ada adik boleh dok kalau ubai.